Apakah khasiat air hujan pada malam Jumaat dan hari Jumaat? Khasiat dia ada tenaga lebih berbanding dengan air lain. Nisbah dia, kekuatan dia kurang sikit pada air Zam-Zam. Kalau bak bomo, kalau bak rawatan gapo-gapo, air ranking nombor 1 air Zam-Zam. Sebab apa? Sebab air mukjizat. Nabi Ismail siapa kalau ni kita boleh rasa air mukjizat. Air ni telaga ya, diseduk betet. Beribu tahun lah orang duk seduh. Lama mana tak habis kalau telaga kita 2-3 lekok enggak pecah telaga, tak tahu kat mana. Ni telaga ni bagi kat mana tak tahulah air. Betul-betul air ni nampak mukjizat dia. Hak tu nombor 1, ranking nombor 1. Air Zam-Zam ni kalau kita gini air Zam-Zam kita supuh. Supuh kecek uduh. Molekul dia tak pecah. Molekul dia, ya air Zam-Zam ni dia ada molekul comel. Molekul ni kita nak kata apa dia bahasa sains. Kita panggil nyepak dia dah. Nyepak ikut kita nak bagi apa. Penting kau tu dia, air dia ni dia ada sumber tenaga dia tu, molekul dia tu comel. Maka kalau kita supuh dia tak pecah, hidup lagu tu. Sebab tu air Zam-Zam wak masuk dalam disko dia tetap air jadi air sedap, air molek, air gapo. Ya beza dengan air muka lain. Kalau air biasa lagu ni, kita baca ayat Quran, maka air dia jadi comel, molekul dia. Jadi unsur dia tu comel. Tapi kalau kita tukar, kita supuh dia pecah semula. Dia pun pecah semula. Gotu dia, maka tak jadi tenaga, tak jadi sumber kebaikan dah. Air Zam-Zam tu dia kekal. Hak tu nombor 1, ranking nombor 1 air Zam-Zam. Buatlah lagu mana air Zam-Zam tetap dia bui jadi benda baik tu kepada kita. Kedua, air hujan malam Jumaat. Air hujan malam Jumaat. Kalau boleh tak ada direct dah. Jangan tak ada di selorang mokcik tupes selorang dia. Takut pitih tak halal. Molek tak ada atas kereta kau gapo dia direct daripada langit, jangan tepuh gapo-gapo, tak ada. Tak ada lah dalam bekas plastik kau bekas gapo dia molek. Taruh sipel. Biarlah kita tak seguna lah ni pun. Sama ada nak minum saja ataupun baca ayat-ayat gapo pun boleh. Air hujan. Nah, dalam Al-Quran, dalam hadis sebut mengenai kelebihan air hujan. Nah. Kalau lama tak hujan, sunat kita mandi dengan air hujan. Lama tak hujan, tiba-tiba hujan hari ni. Sunat kita pergi dedah tubuh kita mandi dengan air hujan. Kalau ada selorang molek buat selorang rumah tu, buat water pahit mandi ramai-ramai situ. Tubuh jadi teh lasak. Jadi awet muda dah, awet muda. Pok kita kan minat awet muda. Muka bukan main terik Tangan tengok subhanallah. Pok tangan air. Orang penuh. Nah, lagu tu.